Kok juga di Yukon? Mika BGP. Kenapa Mika tak ada BGP? Bunda, tolong bunda. Dekat ini tak ada ke? Tak ada. Kenapa pula dekat ini tak ada? Apa yang sampai beli dua? Apa yang mangat sangat ni? Tak, satu tu ambil. Yang ini untuk dia. Ini dia apa? Ini dia apa? Kau nampak kan ada apa? Ya, kalau ayah happy macam tu dia jerit dia. Cantik sangat. Ay, comelnya. Ay, dia sumpah macam tak sayanglah nak buka. Ay, sayang pula ay nak dipakai. Kalau rosak. Ini lagi comel. Kalau rosak, I beli baru. You pakai sampai rosak. Okey? Jangan risau. Trust me. Ay, jangan macam tu. Pakai sampai rosak. Alah, bagi ni je lah. You, comel ni. Dia bagi ni. Ya. Thank you. Mika bagi ni. Jangan perasan sangat. Kenapa you nak test I first tadi? I nak tengok you punya reaction. You ingat I ni apa? Materialistik sangat? Mika, I nak tengok you punya reaction macam mana if I beli Redmi kan. Nak tengok you punya reaction. So, I instead of that, I nak tengok you punya reaction tu je. Nak tengok kalau I beli Apple macam ni pula. So, it's good lah kan. I ada macam terima kot. Tapi dia jam sikit otak ni. Dah happy sangat ke dapat tu? Happy lah. Senang lah nak edit. Buat kerja. Tak apalah. Ni kenapa tak boleh nak beli sendiri? Kenapa nak suruh Mika beli bag? Mika bagi gift untuk ayah. Ayah kan dah achieve 100,000 subscriber. Kan? So, ayah itu baru je beli untuk Mika benda sama iPad warna purple kan juga? Betul? So, Mika beli warna pink pula so that kita boleh macam-macam. Yes. Kita boleh macam tengah edit ke? Ayah pun tengah edit eh? Sama-sama. Sentuh. Exactly. Kita macam apa? Study group.